Okey, soalan yang diberi adalah satu soalan yang bagus iaitu banyak juga orang mendakwa bahawasanya bila saya kata um, tidak boleh untuk bermudah-mudah mensahihkan hadis dia kata tak boleh nak daifkan hadis suka-suka kerana ada sanat-sanat hadis yang hilang maka saya jawab beginilah ulama' meletakkan lima syarat untuk menjadikan sesuatu hadis itu sahih Syarat yang pertama dia kata ada alatul ruwah, kredibiliti perawi, kepribadian yang bagus. Yang kedua dabtul ruwah, pemeliharaan hadis yang bagus. Yang ketiga ittisalus sanad, sanad yang bersambung daripada generasi ke generasi. Yang keempat tidak ada syad, yang kelima tidak ada illah. Tidak cukup satu syarat ini. Hilang satu syarat, maka hadis tidak boleh dinilai sebagai sahih. Maka kita tanya, satu hadis yang kita tak tahu datang daripada mana? Tiba-tiba dia bagi tahu kat kita Nabi SAW suka minum kopi Kita kata bawa mari dalil Bawa mari sanat Dia kata tak boleh lah ha? Mungkin hadis ni hilang dia punya sanat Kalau hilang kita tak boleh nak kata dia sahih Dia macam ni Siapa yang nak mendakwa sesuatu dalam agama ni Kena buat bukti Kan Ibn Mubarak sebut kita buat banner lagi ha? Kita buat banting lagi Al isna al isnad min ad-din laula al isnad laqala man syaa amasha sanad itu daripada agama kalau tak ada sanad setiap orang boleh dakwa apa yang dia suka maka sebab itu saya katakan selagi mana hadis tidak dibuktikan sebagai sahih kita tak boleh nak kata dia daripada agama sebab itu kata Ibn Sirin seperti mana yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam Muqaddimah Sahih Muslim dia kata apa samulana rijalakum namakan kepada kami perawi-perawi kamu dan Sayuti menyebut dalam kitab dia dia kata mana-mana hadis di zaman mutaakhirin yang tidak tidak diketahui sanad dan tak tahu siapa riwayat ia petunjuk yang sangat kuat untuk mengatakan hadis itu palsu dan kita tidak nafikan sebahagian daripada hadis-hadis ini ada yang hilang tetapi hilangnya hadis-hadis ini bukan hadis yang sahih. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah jamin agama ini akan dipelihara oleh Allah. Maka yang hilang itu kebanyakannya yang mungkar dan palsu. Sebab itu ulama tak ambil berat tentang dia. Maksudnya tak boleh pakai sebab tu hilang. Dan ulama-ulama hadis ni walaupun mereka mendengar daripada orang yang bagus. Saya selalu cerita kisah Bushair Al-Adawi dengan Ibnu Abbas, tok guru dia kan busyair adawi baca hadis dia kata qala rasulullah qala rasulullah yang mana busyair ini bukan sahabat ini generasi terbaik ni tapi bila mana dia baca zaman di mana zaman tu dah mula orang memalsukan hadis dah mula munculnya hadis-hadis mungkar dah muncul hadis-hadis yang tidak ada sanad maka bila busyair al adawi baca hadis dia kata qala rasulullah qala rasulullah falam ya'zan ibnu abbas li hadisi ibnu abbas tak dengar hadis dia Maka dia pun kata pada kepada ya Tuqguru Ibn Abbas malila araka tasma' li hadisi wa bi hadisi min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lam tasma' ya Ibn Abbas kenapa kau tak dengar hadis aku aku baca hadis daripada Nabi tiba-tiba kau tak dengar Kata Ibn Abbas apa inna kunna marratan idha sami'na hadithan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam it ibtadaratna lahu absaruna wa asghayna ilayhi bi adhanina walakin lamma rakiba an-nas as-sa'ba wadh-dhalul falam nasma illa mimman na'rif dulu kami bila dengar hadis pada nabi kami akan akan mata kami akan tadah telinga tapi bila mana manusia dah tak boleh beza dah dah tak boleh beza dah, dah ambil mana saja maka pada masa tu kami tidak akan dengar melainkan daripada orang yang kami kenal maka sebab itu tuan-tuan kalau kita sayang dekat menteri kita tak bagi orang guna nama menteri kita sanggup tu oh, kumpul depan mahkamah untuk saman malu orang yang salah guna nama menteri yang kita sayang. Tiba-tiba orang guna nama nabi yang kita sayang. Tiap-tiap hari dok lambai-lambai, tiap-tiap minggu lambai-lambai ni sayang nabi. Tiba-tiba orang guna nama nabi tak bagi bukti. Kita kata biarlah. Asal baik apa salahnya. Sebab tu kita kata tanya balik kita cinta kat nabi ni kok mana? Kita cinta batang tubuh nabi ke kita cinta ajaran nabi dan batang tubuh dia sekali? Ada orang yang cinta batang tubuh semata-mata ajaran dia tak peduli pun. Maka apa beza cinta kita dengan Abu Talib? Oh, serius tuan-tuan. Haa. Kan? Abang Long kawasan dah turun. Tadi macam gantuk-gantuk sikit kan? Jadi itulah pesanan saya. Pesanan saya. Ialah, hadis Nabi ni adalah agama. Hadis Nabi ni agama. Kalau kita tak jaga, kalau kita biarkan, kita buka seluas-luasnya, setiap orang boleh dakwa apa saja dengan alasan, dengan alasan mungkin hadis ini hilang, mungkin hadis ini ada tapi tidak dipelihara, maka apa akan jadi pada agama kita? Setiap orang akan dakwa. Setiap orang akan bawa hadis-hadis. Bila orang tanya mana sanad? Ah sanad ni sebenarnya ada tapi dah hilang dah. Jadi jangan tanya banyaklah, aku lempang Kita penin. Maka apa perlunya ulama-ulama hadis memelihara riwayat? Ini baru keluar dalam paper Singapura. Saya nak hulah kan? saya tak saya tak kira kan. Minta maaf, pemerintah bagi panjang sikit. Dekat paper Singapura saya baru dapat WhatsApp, ada seorang profesor, saya menghormati dia untuk bidang dia. Bidang dia bidang falsafah, bidang dia bidang pemikiran Islam. Tapi bila awak masuk dalam dalam apa ni kita kata teror teroriti yang bukan buk, yang mana awak tidak pakar tentangnya awak akan bawa keajaiban seperti mana kata Ibn Hajar lah, man takan fi ghairi fannihi atabil ajaib. Siapa yang bercakap bukan pada bidang dia akan bawa ke ajaiban. Cerita pasal tuntut ilmu sampai negeri Cina ni. Yang kata batil, la aslalahu adalah ibnu Hibban. Yang kata tidak ada asal, yang kata terlalu daif, ada yang kata palsu. Ulama-ulama hadis yang besar, seperti Ibnul Jauzi, yang saya sebut tadi Ibn Hibban Bahkan Ibn Adi menyebut perkataan asin As tidak datang Melainkan hanya daripada jalan Abu Atikah Yang mana Abu Atikah disebut oleh Al-Bukhari sebagai mungkarul hadis Dan ulama'-ulama' yang lain sebut dia ni terlalu daif Maka status yang paling baik Walaupun ada ulama' mengatakan ia palsu Status yang paling baik kalau kita nak pergi Hadis ini mungkar dan hadis ini terlalu daif tak boleh pakai Maka profesor ni dia bawa nak defend juga hadis ni dia bagi bawa cerita-cerita. Dia kata Nabi dah kenal dengan negara Cina. Nabi hantar sahabat untuk berdakwah sampai ke Cina. Maka hadis ni kita kena pakai. Hadis ni betul dari segi makna. Kita kena tahu. Yang pertama, hadis dia bukan cerita tentang kesahihan makna semata-mata. Bukan semua benda betul kita boleh sandar kat Nabi. Bukan semua benda betul kita boleh sandar kat Nabi. Nabi bercakap benda yang betul. Ini banyak kali saya sebut. Kita kita kata Nabi kenal dengan negara China Adakah kita boleh semata-mata kenal kita boleh kata Nabi pernah sebut hadis berkenaan dengan China Itu yang kadang-kadang tuan-tuan, dia orang tak faham bila kita sebut pasal hadis, kita sedang bercerita bukan tentang kesaihan makna. Kita menyebut tentang kesaihan nisbah. Penisbahan sesuatu benda. Berapa banyak hadis yang palsu. Tengok dalam kitab Al-Fawaid Al-Majmuah yang ditulis oleh Al-Imam Al Syaukani ketika membicarakan tentang hadis palsu dia kata wah huwa maudhu' wa ma'nahu sahih. Hadis ini palsu tetapi maknanya sahih. Apa yang palsu? Yang palsu itu sandaran kepada Nabi. Maka sebab itu kita kena teliti dalam ilmu hadis. Kita bukan bercerita tentang kesahihan makna semata-mata, kita nak bincang tentang betul ke tidak Nabi sebut benda ni. Kerana kita sedang berbicara tentang satu orang tokoh yang setiap kata-katanya dan tindakannya adalah sumber dalam agama. Kalau kita kata tuntutlah ilmu walau sampai ke negeri Cina, satgi ada orang buat pula lawatan pergi tuntut ilmu negeri Cina. Belajar kungfu pun tak apa sebab apa sunnah. Tak ada orang pakai kurta depan ni cuma pakai songsam semua. Sunnah. Ini bahaya. Kalau kita mensahihkan hadis tanpa disiplin, wallahu taala alam.